Yang pakai earphones tu kena ulang. And then kalau tak boleh, kau jawab. Tak boleh. This is noise cancelling headphones. Yeah. So, memang tak dengar. I'm so nervous actually. Don't forget to like and subscribe to Anyang Aisyasha if you enjoy this video. And also follow Anyang Aisyasha on Instagram. We have created a new account. Yes. And turn on notification button so you know every time we post new videos. What are we waiting for? Kita ke berkaya! Kita kena lagu. Okay, dia tak dengar guys. Good. Tunggu sekejap, lagu ni slow, so like slow. Come baby. Come baby guys. Kalau ada EXO fans boleh komen kat bawah. So like I have to repeat what you said ataupun jawab apa-apa lah. Okay, tak dengar. Mulut besar sikit. Okay. Jawab sikit eh. Anak ite. Anak ite towi. Mulut buka. Boleh. Anak itik atowi mati dalam kolam. What? Anak itik. Anak itik. Itik. Anak itik. Towi. Towi. Mati. Anak itik towi mati dalam kolam. Betul. Four.
20. Black Peas, Black Birds, Black Pink, Black Birds, Black Birds, Birds, Black Birds, Black Birds, Black Birds, Black Birds, Birds, In a, in huh? a, tak dengar.
있어. 박서. 박서. 준. 눈. 줄. 눈. 준. 준? 어. 박서 준. 박서 준. Likes. Likes. Me. Me? 박서준 likes me? Me. 나. 나. Okay. Awak, awak, mak, dengar. Tak. Okay, okay, okay. Dengar, dia dengar guys, dengar. Awak, makan apa? Pernah nampak makan apa? Makan apa? Buka puasa. Buka. Bu. Ke. Le. Ke. Le. Ke. Le. Ke. Ke. Le. Ke. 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 Puasa. Puasa. Semalam. Semalam. Saya. Saya. Makan. Hah? Makan. Makan. Nasi. Nasi. Kenyang. Kenyang. Okay, last one, okay? Su. Tu. New. Su. Tiu. Su. New. Su. Tiu. Suzy. Sushi. Suzy. Suke. Suzy. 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 Sells. Sells. Seashells. Seashells. At. The seashore. The seashore. I guess I won this challenge, guys. It was so easy. I'm lost. Okay. Time to stop the music. Alright. So, we have done 5-6 rounds of Christmas challenge. Hope you guys enjoyed today's video. We had so much fun today. Yeah. And like, if you want us to do anything else, just comment down below. Or if you recognize any songs that were played just now, just let us know, you know. Thanks for watching. See you guys in the next video. Bye. Bye. 안녕, 안녕, 안녕하세요.